Di dalam Mu'jam Al-Imam Tabarani ada meriwayatkan hadis yang dikatakan oleh Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, bapak saudara Nabi. Bapak saudara Nabi ada berjumpa dengan Nabi. Lalu dia mengatakan, "Ya Rasulullah, izinkan saya puji engkau." Kata Nabi, "Qul," katakan apa yang engkau ingin katakan, semoga Allah menjaga lisanmu daripada kesalahan. Maka Abbas mula memuji kepada Nabi. Di antara pujiannya Abbas memuji kepada Nabi, menceritakan tentang nasab dan asal usul keturunan Nabi. Bahkan diceritakan keberadaan Nabi sebelum Nabi Adam pun dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih kurang cerita maulid Nabi lah. Menceritakan maulid Nabi, menceritakan sejarah dan kisah Nabi. Katanya, "Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haitsu yukhsaful waraqu." Dahulu engkau, wahai Rasulullah Muhammad, ini Abbas bercakap kepada Nabi. Dahulu engkau berada di satu tempat dalam catatan. Ya, maksudnya merujuk kepada Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz ini pertama dicipta makhluk oleh Allah Subhanahu wa taala itu pena untuk mencatat segala sesuatu. Pena ini dicipta sebelum insan, sebelum Nabi Adam alaihissalam. Di antara yang dicatat itu adalah keberadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, engkau dahulu berada dalam Lauhul Mahfuz dicatat. Kemudian engkau diubah. Thumma habattal bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Kemudian engkau diturunkan daripada Lauhul Mahfuz menuju ke bumi. Tapi bukan dalam bentuk manusia, bukan dalam bentuk badan, bukan dalam bentuk apa-apa. Bal nutfatun, tapi masih berupa air mani. Yakni Nabi diceritakan oleh Abbas bin Abdul Muttalib tentang perpindahannya daripada alam Lauhul Mahfuz ke bumi, berada dalam sulbi Nabi Adam, berpindah kepada Siti Hawa, dan juga berterusan. Kemudian wa anta tarkabus safina, dan engkau menaiki bahteranya Nabi Nuh. Di mana Nabi waktu naik bahtera Nabi Nuh? Dalam sulbi Nabi Nuh. Wa anta fi sulbil Khalil Ibrahim hina qudhifa fin nar, dan engkau juga pada satu ketika dahulu berada dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika dicampakkan oleh Namrud ke dalam api. Nabi juga keturunan daripada Nabi Ibrahim. Masa itu Nabi berada dalam sulbi Nabi Ibrahim. Jadi tadi daripada Lauhul Mahfuz kepada Nabi Adam, kepada Nabi Nuh, terus kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Diceritakan oleh Abbas tentang asal usul keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian engkau tunqalu min sulbin ila rahimin. Engkau dipindah oleh Allah daripada sulbi kepada rahim yang terpilih. Sulbinya daripada lelaki terpilih, rahimnya pun daripada wanita yang terpilih. Sampailah kepada sulbi ayah Nabi, yaitu Abdullah. Abdullah ini masa mudanya dia seorang yang berkarisma dan banyak diminati oleh orang-orang. Sampai suatu hari beliau ketika berjalan, Abdullah ayah Nabi ingin merisik Siti Aminah. Di perjalanan dia didatangi oleh seorang perempuan yang mengetahui tentang kitab-kitab yang terdahulu dan mengetahui tanda-tanda kenabian. Melihat pada Abdullah cahaya yang bersinar pada wajahnya, maka perempuan itu offer kepada Abdullah. Katanya, "Mahukah engkau mendatangi aku? Aku beri kepada engkau onta, aku beri kepada engkau sejumlah onta
yang telah dikorbankan oleh ayahmu dahulu untuk membebaskan kamu daripada disembelih. Ayah Nabi ini termasuk daripada orang yang pernah dinazarkan oleh Abdul Muttalib, atuk Nabi, untuk disembelih. Abdul Muttalib pernah bernadar, aku kalau ada anak lelaki 10 orang, aku sembelih 1 orang. Sebagai satu tradisi dahulu yang mungkin dilihat daripada apa yang berlaku kepada hasrat Nabi Ibrahim untuk menyembelih kepada Nabi Ismail. Ayah Nabi pun termasuk salah seorang daripada yang pernah dinadarkan untuk disembelih oleh Abdul Muttalib. Allah penuhi hasrat Abdul Muttalib untuk mendapatkan 10 orang anak laki-laki. Maka tiba waktu untuk dia tunaikan nazar. Maka daripada 10 orang anaknya diundi siapa nama yang akan keluar daripada 10 orang. Yang keluar namanya Abdullah, ayah Nabi. Orang-orang Arab semua pada menolak dan tidak membenarkan Abdul Muttalib untuk melakukan nazarnya itu kepada Abdullah. Jadi mereka orang-orang Arab ini datang kepada beberapa kuhan. Kuhan ini macam orang yang menilik atau orang-orang yang dijadikan rujukan dalam hal-hal agama, lebih kurang macam itulah. Diberitahukan masalah yang dihadapi oleh Abdul Muttalib untuk membayar nazarnya selain daripada menyembelih putranya. Maka kata kuhan itu, kahin itu mengatakan, timbang anakmu dengan onta, lalu undi. Kalau keluar onta, barulah boleh digantikan sembelihan anak kepada onta. Kalau masih keluar nama anak, tambah lagi jumlah ontanya. Diundi nama Abdullah dengan seekor onta. Yang keluar nama Abdullah, tambah lagi 2 onta. Masih keluar nama Abdullah, tambah lagi 3 onta, keluar lagi nama Abdullah, sampai 100 onta. 100 onta waktu itu ya bukan sedikit, cukup luar biasa. 100 onta baru keluar nama onta. Kata Abdul Muttalib, aku kena ulang sekali lagi, nak pastikan. Diundi kali kedua dan ketiga, keluar nama onta, barulah disembelih 100 ekor onta untuk menyelamatkan Abdullah semata-mata, bukan karena Abdullahnya, tapi yang ada dalam sulbi Abdullah. Sama juga dengan apa yang berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam ketika diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih Nabi Ismail. Direkodkan oleh Allah dalam Quran, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara. Wahai anakku, aku bermimpi menyembelih engkau. Mimpi Nabi adalah wahyu. Bagaimana pendapatmu? Kata Ismail mengatakan, ya abatif al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayahku, tunaikan apa yang diperintah, insyaallah aku termasuk orang yang sabar. Dibawa ke Mina untuk disembelih. Oleh sebab itu kenapa dalam manasik haji, ibadah haji, korban dilakukan di Mina, disebabkan di situ berlakunya Nabi Ibrahim ketika ingin menyembelih Nabi Ismail. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, dan ketika kedua-duanya Ibrahim dan Ismail pasrah berserah kepada Allah, melaksanakan, yang satu mengorbankan perasaannya, yang satu mengorbankan nyawanya, ketika ingin disembelih dihadapkan ke bawah wajah Nabi Ismail supaya tak nampak muka dengan muka. Macam mana ada orang ada hati nak buat demikian kepada anaknya, maka dihadapkan ke bawah supaya tak nampak, dan pisau sudah berada di atas. Barulah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Wahai Ibrahim, engkau dah tunaikan apa yang diperintah kepada engkau dalam mimpi. Digantikan dengan kambing yang sehat. Alhasil dalam sejarah ini menunjukkan baginda Rasulullah keturunan daripada 2 orang yang terselamat daripada sembelihan. Yang pertama Nabi Ismail, atuk Nabi.
yang kedua Abdullah, ayah Nabi. Makanya Nabi digelari sebagai Ibnu Adz-Dzabihain, dua orang atau anak kepada dua orang yang akan disembelih. Dan Nabi kalau dipanggil demikian, Nabi tersenyum, karena kisah yang berlaku pada penyembelihan itu memberikan nilai tersendiri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang keturunan beliau. Tayyib, falhasil dalam cerita Abbas tadi ketika berbicara kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang asal usul keturunan dan juga nasabnya, menunjukkan bagaimana Allah menjaga asal usul keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, wa taqallubaka fis sajidin, dan perpindahanmu wahai Rasulullah Muhammad pada orang-orang yang sujud, merujuk kepada keturunan baginda Rasulullah, baik itu yang daripada laki-laki atau daripada perempuan, ke semua daripada golongan orang-orang yang sujud hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hada berbicara tentang nasab baginda Rasulullah.